Dengan itu, saya ingin berkongsi kejayaan Jabatan Siasatan Jenayah Polis Diraja Malaysia dalam menyelesaikan satu kes yang telah dilaporkan pada 21 hari bulan Julai 2024 pada jam lebih kurang 12.30 tengah malam, di mana pengadu yang merupakan bapa kepada seorang mangsa berumur 6 tahun telah melaporkan bahawa anak dia telah hilang di tapak Bon Odori di Iskandar Puteri, ya, dekat Eco Botanic Iskandar Puteri, dan dipercayai mereka sedar kehilangan itu dalam pukul 8:30 malam 20 hari bulan 7 2024. Sebaik mereka sedar, ibu bapa sedar anak dia dah tak ada, nak berumur 6 tahun tu, mereka telah berusaha untuk mencari bersama rakan-rakan ahli perniagaan yang lain di situ, dan apabila mereka tidak dapat, lalu laporan polis telah dibuat. Ekoran daripada laporan polis, pihak polis kontijen Johor melibatkan semua elemen di kontijen telah melancarkan operasi untuk mengesan dan menyelamatkan mangsa. Itu prioriti utama. Seterusnya, untuk menangkap suspek yang terlibat. Justru itu, beberapa mesyuarat telah dibuat, penyelarasan telah dibuat, dan pegawai anggota daripada semua lapisan warga kerja di kontinjen Johor, iaitu daripada Jabatan Siasatan Jenayah, cawangan khas, ibu pejabat polis, anggota dan pegawai daripada ibu pejabat polis daerah Iskandar Puteri telah bertungkus lemus. Selain daripada itu, bantuan juga telah diperolehi daripada Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Kurang daripada usaha-usaha ini, maka pada awal pagi ini, mangsa telah diselamatkan dan suspek telah ditangkap di Batang Kali, daerah Kuala Kubu Baru, Selangor. Tangkapan telah dibuat pada jam lebih kurang 4 lebih pagi tadi. Mangsa dalam keadaan selamat dan suspek telah dibawa ke Johor untuk siasatan lanjut. Selain daripada tangkapan ini, pihak polis juga telah membuat tangkapan terhadap 2 lelaki dan 2 perempuan semalam untuk membantu siasatan dalam kes ini. Siasatan dijalankan di bawah Seksyen 365 Kanun Keseksaan dan juga Seksyen 14 Bracket A Akta Kesalahan Seksual terhadap Kanak-kanak 2017. Mangsa telah dihantar ke hospital untuk pemeriksaan kesihatan. Dan saya juga mengambil kesempatan ini sebagai Ketua Polis Johor ingin menasihatkan orang ramai supaya lebih bertanggungjawab dan tidak membuat sebarang spekulasi yang boleh mengganggu siasatan. Tindakan tegas tanpa kompromi akan diambil terhadap mana-mana pihak yang menyebarkan maklumat palsu mengenai kejadian ini dengan niat untuk mengganggu emosi keluarga mangsa dan mencetuskan kegentaran awam. Sebab dalam kes ini, sebaik benda ini viral, banyak panggilan telah diterima oleh keluarga mangsa yang memberi maklumat-maklumat yang tidak tepat. Jumpa mangsa di tempat A, jumpa mangsa di tempat B. Yang seterusnya, mangsa telah, keluarga telah salurkan kepada pihak polis. Dan pihak polis
terpaksa mengambil tindakan untuk mensahkan maklumat sama ada maklumat itu sahih atau tidak. So, perkara-perkara sebegini boleh mengganggu usaha polis untuk menjalankan secara siasatan secara menyeluruh. Jadi, sebagai masyarakat yang bertanggungjawab, janganlah mengambil kesempatan terhadap situasi-situasi ini dengan menyebarkan berita-berita yang tidak betul atau palsu. Ada apa-apa tuan-tuan dan puan-puan rakan media nak tanya saya? Motif masih dalam siasatan. Sebab awal pagi ni kita tangkap, kita akan ambil riman dulu. Lepas tu kita akan jalankan siasatan. Seorang lelaki. Local, lelaki tempatan. Berumur 31 tahun, tiada sebarang hubungan dengan mangsa. Ke semua lima-lima. Tidak, tiada hubungan pertalian atau persaudaraan dengan mangsa. Ibu kandung. Ibu kandung. Ibu kandung. Setakat ni tak ada. Tak ada. Itu yang kita hantar. Setakat ni dari mata pandangan fizikal, tak ada lah. Tetapi kita telah hantar untuk pemeriksaan doktor dan kita akan tunggu laporan daripada doktor. Di Batang Kali. Di sebuah premis atau hotel murah. Dia bersama dengan suspek lah. Jadi ni isu kurung tak wujud. Sebab apa? Dia ni underage. Telah dilarikan. Kenapa dia siasat di bawah Seksyen 14A seksual juga mungkin? Sebab apa? Sekarang ni dia ni seorang budak bawah umur yang telah dibawa atau dilarikan oleh suspek ni. Dan kami kami gunakan Seksyen ini sebab mungkin dia ada tarik sentuh budak tu. Sentuhan yang tidak dibenarkan, sentuhan yang tidak diizinkan merupakan satu kesalahan. Tiada sebarang panggilan untuk pampasan, tiada. Semalam 4, semalam 2 lelaki 2 perempuan. Dua lelaki 2 perempuan. Semalam 4, hari ini 1. 5 orang. Dari umur dalam lingkungan saya rasa dalam 30 hingga 45 tahun. Semua. Yang ni 31 tahun yang tangkapan terkini, yang semalam tu dalam 45 tahun. Tiga awal, satu lagi lewat malam semalam tu tangkap. Di kawasan Johor Bahru.